Bagi pihak Universiti Malaysia Kelantan, saya mengalu-alukan kehadiran para graduan, ibu bapa serta keluarga ke kampus UMK di Pekalan Cepat ini. Jadi sebagai persiapan convocation ke 8 ini, pihak Universiti Malaysia Kelantan begitu terujalah membuat persiapan-persiapan bagi menerima pelajar-pelajar kita yang telah berjaya menamatkan pengajian mereka. Dan untuk tahun ini, sebagaimana yang kita semua maklum, seramai lebih 2,700 orang pelajar telah berjaya menamatkan pengajian dan menerima ijazah mereka bermula pada sidang pertama sehinggalah sidang yang terakhir pada hari Rabu nanti. Untuk makluman semua, UMK adalah sebuah universiti yang telah bermula daripada tahun 2007 dan sehingga kini kita telah melahirkan lebih 6,900 orang alumni, di mana alumni-alumni kita telah berjaya meneruskan kejayaan mereka sama ada sebagai usahawan yang berjaya dan juga bekerja di berbagai-bagai sektor sama ada awam dan swasta. Jadi janganlah kita lupa untuk mengucapkan terima kasih kepada kedua ibu bapa kita, keluarga kita dengan meraihkan mereka di kampus Universiti Malaysia Kelantan ini. Di sepanjang convocation ini, pihak Universiti Malaysia Kelantan juga telah mengadakan Pesta Konvo UMK 2018, di mana Pesta Konvo ini dikendalikan oleh pelajar-pelajar UMK sendiri. Kita telah memberi mereka peluang untuk menjalankan berbagai-bagai aktiviti-aktiviti yang menarik. Sebagai makluman kepada semua graduan dan para tetamu, sehingga kini lebih 70% graduan UMK yang telah bergraduat pada tahun 2017 telah mendapat pekerjaan ataupun menceburi bidang perniagaan.